Rashida. Saya berumur 35 tahun. Saya ibu kepada seorang anak, Nuraiz Kristina, berumur 7 tahun. Saya seorang pembuat kek dan perniagaan saya bernama Lady Boss Cake. Dan kini kita basikal. Daripada memang tak tahu apa-apa sampai boleh basikal tu sebiji tak boleh pasang. Sampai ke rim basikal, saya boleh adjust. Semua saya boleh buat. Masa tu anak terika, so suami yang jaga anak. So macam sebab saya belajar di Kota Damansara, so rumah di Rawang. So nak pergi balik itu satu hari kos minyak RM20, tak termasuk tol. Jadi saya ambil keputusan, saya duduk rumah kakak. So Isnin sampai Jumaat saya kat rumah kakak, satu hari saya balik rumah. So masa 5 hari tu saya tak jumpa anak, tak jumpa suami, hanya phone saja. Walaupun dekat sebenarnya, tapi sebab kita nak cut cost budget yang tak boleh kan. Sebab saya pergi belajar, bukan saya boleh buat kerja lain, jadi tak. Masa saya masuk tu umur saya 32 tahun. 32 je lah. Jadi saya rasa macam dah lambat je ni. Tapi apa-apa pun saya nak, sebab saya nak ubah saya hidup saya. Saya nak lebih maju lagi. Saya satu je saya fikir, kalau orang lain boleh buat, orang lain boleh maju, kenapa saya tak boleh? Saya nak ke tak nak, saya kena buat sebab saya minat dengan benda ni. Jadi saya macam semua orang nak rasa tanggung mak bapak sendiri, nak bapak dia. Jadi saya tak mampu nak bagi duit lain kat bapak saya, kat mak saya. Jadi saya rasa dengan ini, sejak alhamdulillah sejak saya dah buat dia 3 tahun, saya bagi duit saya kat bapak saya, kat mak saya. Saya belikan diorang baju raya. So kira macam alhamdulillah, walaupun saya tak boleh bagi lebih banyak, tapi saya boleh bagi. Kira macam itu satu perubahan yang saya rasa lah. Saya boleh berjalan ke pergi ni, tapi pada saya itu satu yang alhamdulillah sangat-sangat. Ingat lagi macam mana nak repair semua, ingat. Tapi rasanya tak kot, terus buat ni lah. Buat wedding cake kot. Sebab ni minat. Dia kalau kata nak kena stay 24 jam buat wedding cake pun sanggup.